Ketua Menteri Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman Mat Ali berharap pembentangan belanjawan 2021 esok mendapat sokongan penuh daripada semua pihak termasuklah ahli-ahli parlimen tanpa mengira fahaman politik. Menurutnya, belanjawan 2021 amat penting bagi menentukan hala tuju negara terutamanya ketika rakyat masih berdepan dengan krisis ekonomi akibat pandemik COVID-19. Malah beliau juga berharap pembentangan yang akan dibuat oleh Menteri Kewangan, Senator Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz lebih mengutamakan aspek memulihkan kembali ekonomi negara. Saya harap bajet besok yang dibentangkan oleh yang Menteri Kewangan adalah bajet yang saya rasa bajet yang dalam memulihkan ekonomi dan menangani COVID-19 ini pada bajet 2021. Sudah pasti bajet ini ditunggu-tunggu oleh semua pihak, parti-parti politik, ya. Dan saya harap bajet ini dapat diangkat sebulat suara, diterima dan disokong oleh 100% oleh semua ahli-ahli parlimen. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas lawatan kerjanya ke jabatan-jabatan di Kompleks Kementerian Dalam Negeri KDN. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka, Datuk Seri Dr. Hasim Hassan dan wakil daripada setiap agensi. Dalam pada itu, Ketua Menteri turut menegaskan agar semua ahli parlimen termasuk pihak pembangkang dapat mengenepikan isu-isu berkaitan politik buat sementara waktu. Sebaliknya memberi fokus kepada kebajikan rakyat. Jadi saya harap mana-mana pihak, termasuklah semua parti lawan, kalau boleh dapat menyokong bajet ini. Jangan fikirkan terlalu dalam dengan politik. Rakyat di luar sana memerlukan banyak perkara, terutama dalam pandemik COVID-19 ini.